Hai, Pingrang, tahu jengah anak betul yang iya? Anjing yang namu. Hai. Ya ciren dulu, mana ira dobakol cireng ini menga
Ya rogayo bibra hari ini naida balau sang nomor 2 rogay cinguni. Anda yang ala tu kenapa gerbae jojo? Ya nuni ya cipu nekani jeman. Anga ya no napanga ha. Aru anda ke napanga ni somayo. Anga nak tu panga pun neka ha. Aru jojo napuru napuru anga ukhat na sija. Ya wanga jojo siku dunga. Anda ke bangi minum manca de. Lenus en sang ma. Sekian lah ya. Inis mandirang bayu, sok-sok ma? Inis mandirang ya hajal gini, gini belsio, saksari baha, wa delhuni. Haru anda ke yanu angan nak tengok deh. Belongen nak tuk nak baba, ada orang sini baha. Bama. Wah, fatal kosa-kosan. Anda ke kabak sushi mangmang san. Rekoks kagetah. Jeci toslat natata. Wan bye bye, lepung kita nak kayu. Nah, tuh bangga nang ni nak ceng tung semua mu. Boleh, bangun mangsa bang. Mainan bang sabuno, nyos tu kau tungja. Mandi saksi bangun sekarang nak dapat bantu tungja. No, ada badital bangun ceng sekarang tu ia ciringu gemuk kau nak dapat bangga ni kemen. Anda kau ba rumah rambelunga. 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 Kosa pun nak kira tu kan memang bela. Anda kau berenang je. Zaman orang mainan, main tapi nanti orang ni mung head bukan dakarat yang lah demi ni. Direct pun kita. Dah orang bang itu ni bangsa kau kata ha. Dah ada orang orang dekat jadi kaya. Kau nak tu kan? Oh, mana tu? Kau nak kerja? Oh, mana tu? Kau nak tu kan? Maina, ini chemical dengan apa? Jauh wani zaman, jauh sekali dengan tahu wani zaman itu lama. Jasung kemudian andalah, jauh wani zaman dua bang, jauh wani zaman. Kalau wani zaman macam mana? Macam mana kau dimaklumkan ya? Hai mama, selamat hai.